الحمد لله الحمد لله الذي أوجك الكائنات بقدرته فقهرها بقوته وأحمده سبحانه وتعالى على سابغ نعمته وأشكره على مترادفين فضله ومنته. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وخيرته من جميع البدراته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عبدك ورسولك وعلى آله وصحبه وذريته. أما بعد فيا إخوة المسلمون رحمكم الله اتقوا الله حق تقاته واعلموا أن الله تعالى وأقركم بالتوحيده وطاعته ودعاكم إلى جنته وخزاركم نره ونعمته وحرم عليكم الشرك به ووضاها لكم قربه وضل له المربه والمقربه وعظام خاساعره أو كما قال وقل حتى بين أمته يا أجمعين. فيا إخوة المسلمون عباد الله اتقوا الله وأقركم على بتقوى الله wa'alamu anna Allah Ta'ala wa akrukum bitauhid ila Allah. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah, marilah sama-sama kita meningkatkan takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mentaati segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Marilah sama-sama kita dengan benar-benar hati untuk menjadi orang Islam yang beriman dengan secara keseluruhan dengan sempurnanya. Mudah-mudahan memperoleh kebahagiaan dan kemenangan di hari akhirat kelak. Di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, Islam inilah yang akan diletakkan nilainya yang besar di sisi Allah yang Maha Agung dan Maha Pemurah. Melalui sidang Jumaat pada hari yang berbahagia ini, kami mengajak kepada sekaliannya, khususnya kepada sekalian muslimin yang hadir, agar mulai pada waktu dan saat ini, marilah sama-sama kita menjaga diri kita dan bersedia mengubah sikap dan tingkah laku dan juga perbuatan menuju ke keadaan yang lebih baik demi ketuhanan dan juga ketegakannya kejayaan Islam sebagaimana yang pernah disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-Islam ya'lun wa la yu'la alaih. Berarti Islam itu tinggi dan tidak ada yang lebih tinggi daripadanya untuk mengatasinya. Riwayat daripada At-Tirmizi. Ketahuilah bahawa selama ini umat Islam sentiasa tertinggal dalam banyak hal, terutama sekali dalam bidang-bidang pembangunan yang bersifat kemanusiaan, tolong-menolong, bantu-membantu dan sebagainya, yang boleh memberi manfaat secara langsung dan dirasakan oleh masyarakat demi kejayaan bangsa negara, terutama sekali agama Islam sendiri. Kerana itulah, maka saat ini di mana negara kita sedang membangun, kita dituntut agar benar-benar bangkit secara langsung menjadikan diri kita sebagai insan yang maju. Dan memangnya mereka juga menyeru kepada kita agar sama-sama kita meningkatkan diri kita untuk membangunkan martabat Islam yang sentiasa dijulang oleh sekian besar daripada penganut di negara kita. Memang tidak ada yang diingkari daripada satu pihak dan terdapat bukti yang jelas bahawa umat Islam dari bidang pendidikan seperti mana mengadakan tempat pendidikan Islam, misalnya madrasah, pondok-pondok pengajian, bahkan adanya masjid yang tersebar luas di seluruh serantau, jelas merupakan usaha daya umat Islam di samping adanya bantuan dari pihak-pihak pemerintah dan yang untuk memberikan kesempurnaan di sana sini. Tetapi di pihak lain, umat Islam harus sedar akan ketinggalan yang dialami. Kita harus bersedia secara ikhlas untuk menjadikan diri kita sebagai manusia yang maju demi mewujudkan insan yang berbangsa Melayu yang utuh dan lestari. Sidang Jumaat yang berbahagia, kita harus bersedia merelakan kebiasaan-kebiasaan yang kita lalui dalam kehidupan kita untuk menempuhi COVID yang sedang melanda ini. Maka atas kekurangan inilah, marilah sama-sama kita mengambilnya untuk menguntungkan Islam dan untuk menimbulkan kebiasaan-kebiasaan ini untuk memberi manfaat kepada kehidupan kita dunia dan akhirat. Umat Islam
harus boleh menghisapkan diri kita sendiri atas kekurangan-kekurangan dan siap mengejar ketinggalan-ketinggalan yang sekian lama. Sedangkan umat Islam sudah jauh berada di hadapan. Peningkatan amal bakti dalam masyarakat sangat diperlukan, terutama dalam memberi pertolongan dan bantuan sosial secara nyata. Umat Islam tidak boleh bertokak dagu menjadi penonton pembangunan, tetapi harus bekerja keras untuk membangunkan bangsa dan agamanya. Kita harus merasa malu mengapa umat Islam merupakan majoriti yang sebagian besar penduduk negara ini. Dan bahkan kita tertinggal jauh berbanding umat-umat lain yang jauh lebih kecil jumlahnya bila dibandingkan dengan jumlah umat Islam. Atas usaha mereka dan penghatian dan pengorbanan yang mereka tunjukkan itulah akhirnya membuahkan hasil kepada mereka, terutama sekali tempat-tempat pendidikan, lembaga-lembaga sosial. Seperti yang kita lihat, umat Islam boleh membangunkan ribuan sekolah agama, menjadikan sekolah yang lebih baik, terutama sekali sekolah-sekolah lama. Bahkan setiap bandar di negara ini mewujudkan pusat pengajian tinggi yang mereka bangunkan dengan penuh dengan kemodenannya. Begitulah juga mereka berjaya membina hospital-hospital swasta, membangunkan perabatannya lebih canggih, dan jika mendekatinya dan perhatikan bangunan-bangunan besar yang tumbuh di bandar-bandar di negara ini, kita dapati pemiliknya bukan daripada bangsa Melayu dan orang Islam. Maka di manakah kemajuan bangsa kita sebagai umat Islam? Kaum muslimin yang berbahagia, dari sinilah timbul pertanyaan, mampukah umat Islam menyamai mereka dengan jumlah yang lebih besar? Setiap muslim menjawab, kita mampu. Mengapa tidak? Kita percaya bahawa umat Islam mampu dan boleh mewujudkan tempat-tempat sosial seperti itu. Jika umat Islam tidak mahu ataupun sengaja tidak mahu tahu akan pentingnya tempat-tempat seperti ini, maka haruslah segera didirikan dan dibangunkan. Maka berarti kita merelakan anak-anak kita, cucu-cucu kita, saudara-saudara kita, semua muslim tergelincir akidahnya, mungkin berubah kepercayaannya, mungkin berubah agamanya. Kalaulah hal ini benar terjadi, maka berarti kita telah rela mereka berduyung-duyung masuk ke neraka kelak. Sebab perlunya kita ketahui bahawa kebanyakan anak-anak yatim dalam suasana ini diasuh ni di tempat-tempat putera-putera orang-orang Islam sendiri. Orang-orang tua yang diasuh itu kebanyakan adalah saudara-saudara kita sesama muslim dan orang-orang yang memenuhi rumah sakit yang didirikan oleh orang lain dan juga saudara-saudara kita. Dengan keadaan yang demikian itu jelas bahawa jika umat Islam tidak bersedia untuk mendermakan harta kita untuk keperluan membangunkan tempat-tempat umat Islam, maka jelaslah bahawa kita akan mengalami kerugian besar di dunia, lebih-lebih lagi di akhirat. Oleh kerana itu, mulailah sekarang kita harus sedar, jangan keberatan untuk menderma dengan harta benda yang kita cari. Kerana sesungguhnya harta benda yang kita kejar daripada siang hingga ke malam bukanlah boleh membawa kita kematian hingga ke kubur. Tetapi dengan jariah yang kita lakukan, menggunakan harta untuk mencari pahala yang besar, sudah tentulah akan mendapat impak yang besar di akhirat kelak. Maka marilah kita membuka belenggu-belenggu kebakhiran dan juga kedekut yang ada dalam diri kita, agar kita menjadikan tangan kita lebih ringan untuk mendapatkan ganjaran di sisi Allah Subhanahu wa taala. Padahal kita juga sedar bahawa sekian banyak daripada harta yang kita miliki, bila ajal akan datang, pastinya semua itu akan ditinggalkan sahaja. Tidak akan dibawanya walaupun sekeping papan, dan selai kain yang hanyalah membaluti badan kita adalah kain kapan sahaja. Baju yang indah kita tinggalkan, kehidupan isteri yang cantik kita tinggalkan, anak dan isteri dan seluruh harta benda kita tinggalkan. Bahkan yang kita bawa adalah jariah, pahala-pahala yang besar yang kita sedang kumpul di dunia. Rugilah sekiranya sebahagian daripada kita tidak mengejarkan untuk mendapat ganjaran dan pahala. Inilah ketinggalan besar daripada orang Islam. Dan akhirnya ganjaran-ganjaran itu langsung tidak kita perolehi, hinggalah kita balik dalam keadaan fakir dan miskin di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kaum muslimin yang berbahagia, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah memberi satu petunjuk tentang bahayanya
dan ancaman Allah terhadap orang-orang yang bakhil, kikir dan enggan menderma harta di jalan Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana sabdanya, al-bakhilu qaribun minan nar wal ba'idu 'anil jannah. Orang-orang yang bakhil, kikir itu dekat dengan neraka dan jauh daripadanya syurga. Sabda Nabi ini memberikan penjelasan kepada kita bahawa orang-orang yang bakhil telah diancam oleh Allah Ta'ala akan dimasukkan ke dalam neraka bila ia tidak mahu mendermakan hartanya pada jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, jauhi diri kita dari tergolong dan golongan orang-orang yang bakhil. Kerana orang-orang kikir ataupun bakhil ini meletakkan dirinya hampir dengan neraka. Yang ketiga, berlomba-lombalah mengeluarkan harta untuk kepentingan agama, agar kita menjadi orang-orang yang beruntung di akhirat nanti, dan insya-Allah akan ditempatkan di syurga oleh Allah dan dijauhnya daripada siksaan api neraka. Yang keempat, tidak ada manfaat bagi orang kaya yang tidak mahu mendermakan harta di jalan Allah. Bahkan menurut sabda Nabi di atas, ia akan ditimpa bencana, terutama di akhirat kelak nanti. Marilah kita sama-sama meletakkan diri kita dalam usaha untuk mencari keredaan Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, innamal mu'minuna alladzina amanu billahi war rasul summa lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus shadiqun. Yang bermaksud, sesungguhnya orang-orang yang sebenar-benarnya beriman di sisi Allah Ta'ala, mereka adalah percaya kepada Allah dan Rasulnya. Kemudian mereka tidak ragu-ragu, lalu mereka berjuang dengan harta dan jiwa raga mereka di jalan Allah Subhanahu wa taala. Mereka adalah orang yang benar-benar beriman di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sidang jemaah yang dirahmati, marilah sama-sama kita merenungi ayat ini. Berarti orang yang mengorbankan harta dan jiwa raga mereka di jalan Allah sudah pastilah akan mendapat ganjaran yang disebut oleh Allah Ta'ala, ulaika humul shadiqun. Mereka adalah orang-orang yang benar-benar beriman. Marilah sama-sama kita bertepuk dada tanya diri kita sendiri, di manakah pengorbanan kita untuk agama Allah? Di manakah pengorbanan kita untuk Islam? Di manakah pengorbanan kita untuk menegakkan syiar Islam? Di manakah pengorbanan kita untuk mencari pahala dan ganjaran di sisi Allah Subhanahu wa taala? Jadilah sebagaimana Siti Khadijah radhiyallahu anha menyatakan bahawa sehingga sebelum wafatnya Siti Khadijah lalu ditanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, apakah yang perlu aku infakkan untuk agama? Sekiranya tulanku penting untuk agamamu dan berguna untuk agamamu, maka ambillah tulang-tulang dan kulit-kulitku untuk kepentingan agama. Sedemikian rupa pengorbanannya atas apa yang telah disedari, yang ditunjuk ajar Nabi sallallahu alaihi wasallam kepadanya tentang fadilat dan kelebihan orang yang berkorban demi agama Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana Abu Sufyan radhiyallahu anhu menyatakan bahawa aku korbankan sebagian besar daripada hartaku demi agama Allah, walaupun aku mati dalam keadaan fakir dan miskin. Inilah besarnya pahala. Maka marilah sama-sama kita merebut. Qaryah kita sedang berusaha untuk membina masjid, maka marilah sama-sama kita merebut peluang satu sumbangan besar untuk akhirat, untuk kita membangunkan sebuah masjid Bandar Permata ini ataupun qaryah kita untuk demi agama Allah Subhanahu wa taala. Malulah lunas memiliki kuil dan memiliki satu tempat sembahyang ibadah Syam, tetapi sebuah masjid tidak ada di daerah Qaryah Lunas. Maka kita anak Qaryah Lunas, saya menyeru, marilah sama-sama kita bangkitkan diri kita dan jiwa kita untuk sama-sama kita mengimpakkan harta mencari keredaan Allah Subhanahu wa taala. Janganlah jadikan kita tertinggal jauh dah bahkan kita mengharapkan sumbangan orang lain. Hanya kita menungkat dagu menunggu sumbangan-sumbangan daripada manusia yang lain daripada jauh untuk mencari pahala dan ganjaran. Bahkan kita di anak qaryah kurang untuk memberi sumbangan. Maka hari ini saya menyeru sekali lagi dengan apa yang telah kita dengar dalam khutbah ini, agar sama-sama kita berkorban untuk membina sebuah masjid untuk mencari ganjaran di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jangan kita lupa mak ayah kita yang telah tinggalkan harta benda dengan pengorbanan kasih sayang yang mereka curahkan kepada kita. Marilah sama-sama kita mengimpakkan untuk mereka agar mereka berada di dalam kubur yang sedang menunggu pahala ataupun ganjaran di sisinya daripada kita, daripada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita merebut peluang ini untuk sama-sama
kita membina saksiah diri kita untuk menjadi Muslim yang sejati demi agama Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah sekurang-kurangnya anak cucu kita yang akan berada suatu masa nanti akan berusaha untuk membangunkan masjid yang kita bina bersama. Insya-Allah mudah-mudahan kita juga akan bertemu dengan si Allah taala dalam keadaan pahala yang bercurah-curah. Sidang jemaah yang dirahmati Allah, marilah sekali lagi saya memperingatkan diri saya dan sidang jemaah sekalian agar sama-sama kita keluarkan hati dan jiwa kita dengan yang sentiasa sayang kepada harta benda kita, ya, sehingga kita kedekut dan bakhir untuk mengeluarkan demi agama Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, allazi yaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Ibadallah, ittaqullah. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum minal ayati wazikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul alim. Wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisal muslimina wal muslimat, mu'minina wal mu'minat, innahu ghafurur rahim. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وارض الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره وأتوب إليه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد ويا أخوة المسلمون عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Saudaraku sidang Jumaat yang dirahmati Allah, marilah sama-sama kita menyucikan jiwa, memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah sentiasa mengasihi kita dalam keadaan kehidupan kita yang sedang berada di ambang PKPB ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memelihara kita daripada wabak ini. Mudah-mudahan Allah kasihkan kita dengan kasih sayangnya. Mudah-mudahan kita berada dalam keadaan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita mati dalam keadaan muslim sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sidang jemaah yang dirahmati Allah, marilah sekali lagi saya mengajak diri saya dan tuan-tuan sekalian agar sama-sama kita memperbaiki diri kita. Bertanyalah kepada diri kita di manakah diri kita pada waktu ini. Pengorbanan kita untuk agama Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita menyucikan jiwa kita dan hati kita dengan intiqad yang kuat kepada agama Allah, khususnya kepada Allah Subhanahu wa taala dan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Marilah sama-sama kita membasahkan lidah kita dan hati kita dengan berselawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana firman Allah, innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma sallim 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim kama barakta 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama barakta 'ala sayyidina Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. لا يكلف الله نفسا إلا من وسعها لها ما اكتسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على ربنا ولا تحمل علينا ما لا طاقة لنا به وارف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات مؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Wahai Tuhan kami, janganlah Engkau goncangkan hati kami setelah Engkau memberi petunjuk kepada kami. Kurniakanlah kami dengan rahmat-Mu daripada sisi Engkau. Sesungguhnya Engkau Maha suka memberi rahmat. Rabbana ighfir lana dzunubana wa asrif fanna fil amrina wasabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Wahai Tuhan kami, ampunkanlah dosa-dosa kami dan pekerjaan-pekerjaan yang kami yang melampaui batas. Teguhkanlah pendirian kami dan tolongkanlah kami terhadap orang-orang yang ingkar. Allahumma ja'al hadza baladan aminan mutma'innah wa aslih imatana wa umurina wa aslih Allahumma bi'inabiyatika wa taufikika jalalatin maulana
Amirul Karim Sultan Salahuddin Ibn Marhum Sultan Badli Shah wa wali hadihi Tengku Syarafuddin Badri Shah Ibn Sultan Salahuddin Ajam Usratil Mawakiliyah. Allahumma rabbat anna wa rahmat alaina bi istiqamah bil Islam wal Medina wa ummatana fid dunya wal akhirah. Allahumma na'udzu bika min bala wa na'udzu bika min waba wa na'udzu bika min fasha fid dunya wal fasha fil akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Ibadallah, إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله العظيم يذكركم واذكروا نعمته يذكركم واسألوا من فضل يؤتكم واذكروا الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر.